Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Zahid mahu UMNO kerjasama dengan PH dalam PRN Sabah. Syafiq kata terpulanglah. UMNO mempunyai hak untuk memilih parti mana ia mahu bekerjasama dalam PRN Sabah akan datang, kata Presiden Warisan Syafiq Abdal. Syafiq mengulas kenyataan Presiden UMNO Zahid Hamidi Barisan Nasional sedia mempertimbangkan bekerjasama dengan Pakatan Harapan di Sabah selepas PRN. Zahid yang juga pengerusi BN berkata mereka sedia menjalinkan kerjasama dengan mana-mana pihak bagi membentuk kerajaan Sabah. Itu hak mereka, saya tidak boleh menghalang. Jika mereka memutuskan begitu, maka terpulang kepada mereka, saya tidak mahu campur tangan dengan apa yang mereka mahu lakukan. Kita warisan terbuka dan seperti yang saya katakan, kita tidak mahu menolak sesiapa. Yang penting ialah memperkukuhkan parti kita sebagai platform yang memperjuangkan rakyat Sabah dan hak mereka, katanya. Kenyataan Zahid susulan UMNO Sabah pada Sabtu lalu membayangkan ia sanggup membentuk gabungan dengan parti lain menjelang PRN akan datang. Ketua UMNO Sabah, Bung Mokhtar Radin dilaporkan berkata, landscape politik negeri sekarang hanya untuk gabungan yang boleh membentuk kerajaan. DUN Sabah akan terbubar secara automatik menjelang Oktober tahun depan di mana pilihan raya perlu diadakan dalam tempoh 60 hari. Bagaimanapun Ketua Menteri Haji G. Noor sebelum ini membayangkan pilihan raya boleh diadakan sebelum tamat penggal. Turut menjadi spekulasi UMNO Sabah dan Warisan akan bekerjasama dengan PRN selepas Syafiq mengumumkan kemungkinan itu pada Perhimpunan Agung partinya Disember lalu. Terdahulu FMT memetik sumber sebagai berkata BN dan PH dijangka bekerjasama dalam PRN Sabah akan datang meneruskan pakatannya di peringkat persekutuan yang ditubuhkan selepas PRU15 pada November 2022.